Oh. Oh, soy. On n'a pas bon là tout. Oh, bah regardez. Ah ouais, ok la gars, ok. Le bol en bas, le bol. Aduh. Oh, mata. Oh, iya. Dapat token, eh? Dapat token ni, dua lagi, ya. Ya, cooldown kita pilih. Nak lebih 7000. Tak kena. Oh. Saya bakal perut dia. Okay. No, ada. Dapat dua token. Ayah apa? Kena liat mata. Salah ugi ay. Mana? Salah salah. Tak life lagi. Oh. Mata. Oh. See no. Well done. We'll see you again soon, eh? Dapat token. You're leaving already? Dapat chang ah. Aduh, lupa bawa apa. Ya. Yeah.
Aku nak ejah sikit je. Bawa benda apa lah tu? Dia pun banyak lah kat sungai tu. Selakoi. Bahaya ikan ni. Looks like there's something over there. Okay, ada. Lagi bawah dulu, siapa lah. Kenapa? Macam apa ni? Dapat nyawa pun ni. Datah kena rifle ni masalah. Nak ambil minyak, minyak petrol. Nak buk. Mana dah apa pun. Kena dus dah ada. Sejak aku. Cik, tahu lah aku jatuh. Alsa. Cepatlah nak aku sepak mu ni. Awah ba. Jangan sabar. Ha. Bawa asap mu. Awah, sabar mu. Allah sakit oi. Ya. Yeah.
آب تو هو الحمدلله آدو سب بولا آدو یا مو تلایا آدو دای نبو نکو Sebab lumbu tu mati ya. Ni apa kot ni? Aduh. Mati biru lah. Ula? Ula? Boleh ambil sebab nak telan nyawa. Buat apa aku di atas? Tak cakap rifle. Bon, on y répond. Allez. Oh. Oh, wah, bhai oi. Bola, tak bisa. Besar yang dekat lah. Pak sama. Sorry, must have slipped. Alia, ya. Mana ular? Sana. Oh, woy! Aduh, tak lampau eh. Oh, tempat sini ya. Okay. Oh, pemata. Bonek mula.
Lumayan ako tayo mabulong to. Mati. Wala eh ah. Ninyaw mo kita lang to lang eh. Wala ka, telayang ka sama. Ada lagi? Okay. Layang lah pak. This is what I'm talking okay, about. Kita naik boat. Pasal ni. Oh, di belakang. Easy. Ini nak atas. Ahem. Kunci apa mata ni? Oh, mata karung. Apa pasal ni? Oh, nak kunci. Ni mana makcik wey? Mana mata biru? Belakang? Apa eh? Puedes correr, pero no te puedes esconder. Un forastero. Forastero, espera con la lagi. Jalan mati. Et le gars. Elle est encore là, elle est là. Ah. Apa ada Petro? Ni dapat eh. Sabarlah. Datang di depan. Dah dapat dua lagi. Seri. Kenapa? Atau ni macam mungkin dia bermata. Ha, atau karung ni. Si minyak tak ada lah, kering lah. Nak pergi mana?
Ooh. Then no, I don't know. Apa mati? Enjin, enjin motor yang so lama dah. Saya dapat upah ni. Oh wah, kena pro lah main lah. Ya, aku masih ke ikan. Sakit tu. Oh, gitu. Kan ni apa? Think you can swallow me whole, huh? Hello. Papa bisa ikan. Boya rasa. Dah sebaik nyala. Bye. Tak tenang eh, bahaya. Bahaya pula. Pokok dah guna besar. Sakit dah ha. Nak darah ha. Tak tenang eh. Aku dah dengar ada kiri kanan kan? Tahu kat mana. Dah. Tak mati lagi. Tough son of a bitch. Tak mati lagi oi. Kena dalam mulut je sakit je. Menang. Easy bagi aku. Mati. Dapat senang dah perut tak apa. Janji kita main. Darah lah. Motor darah ni. Dalam tu lah. Blok C. Oh, bad lah aku main. Aku sell lah.
Kostum? Oh ni, tak buat. Say hello. Masa cerita part lah. Ayah nyawa. Okay, sabar chapter 4 pula ah. Chapter ye sampai chapter 16 oh. Panjang lagi. Sacrificial lamb, you will receive our most sacred body. It begins now. When day breaks, you two will join our covenant to share. Aku tak join mu lah. Mimpi ngeri lah. Nak pecah waktu kapal. Hei, aduh. Ya, aku pergi sana dulu. Cek tepat dah guys. Condor 1 to Roost. Do you read me? Condor 1? You've been reading for 3 hours. Radio senyap selama 3 jam. I'm fine. Won't let it happen again. And the church? I'm still looking for whatever key I need. Kena dapat tu. I'm glad you're okay. Nak tu masuk dalam church. Mak bapak sayang awi. Topi poli. Find a key to the church. Resort S. Cepat kan ada dah lu. Kita tuju. Pistol asal bagus. Oh, keras bonus 5, 15 ha? Ada dah ha. Tubik. Bang. Dalam tu ada peluru dah tak ingat. Ni ke? Mana? Luar ke? Aduh, tak pasang eh. Tak ambil. Lagi mana dulu? Oh, jalan mati belakang je. Dia pakai lap tu eh. Shotgun dia. Balik mana dia? Sound dia. Sama jalan ni. Eh, rumah. Kenapa dia baca jampi? Jalan sama je. Oh, what bad? Oh,
kuatnya yang atas tu eh. Shotgun lah apa. Aralalo. Aralalo. Terkena lah orang tembak. Terkatak aku ni. What the fuck? Wah. Buat seran. Kenapa ni? Pak Munjian orang nak bunuh ke? Mana? Oh, kat situ. Gelak weh. What is this place? Banyak ular lah sebab aku dah nyawa. Rifle. Rifle sakit daripada shotgun. Some kind of shrine. Ni ni nak ambil eh. Same mark from the church. Sama tempat eh. Simbol. Kenapa ni dua tangan? Jalan sini ke? Oh ada kapal. Baik. Apa eh? Oh kunci. Apa kunci? Tujuh. Oh. Assalamualaikum Muhammad Azuman Azwan. Dapat telur ayam. Tu nak gimana lah? Dapat pala tu lah masalah. Sekejap. Tengok lagi joy. Nak cek tangan dia. Is this the key? Saya juga. Di mana? Oh, cepat balik. Pocket wash. Di keluar sini, di sini. Ada dua tempat eh. Ada apa pun tunjuk. Bukan ada apa sini. Tak tahu dah.
It's quite an idea. What the rot there? Where you help out? That's all of them. Oh, the land is here. Yeah, kat api tu lah. Banyak lah orang tak ada. Oh, dalam ni. Salah parking. Wah, buat apa ni? Asyik. Si bola ni. Si bola. Ni macam puzzle. Kunci je lah. Tak boleh masuk dalam. Won't open. Ula. Okay, buzzer tak payah ni. Ya, dah pergi balik atas tu. Dapat pala. Kecil. Dia ada beli-beli basuka lah sedap tembok. Pergi tempat ni, tempat letak Ezergong. Tempat tak balik. Tak mana. Sini, oh tak. Sickers. Ada jalan lagi tu. Jalan ni ada lagi. Kau cek dia dalam kapal. Okay. Kenapa dalam ni? Ada Z traitor. Awal mata lah. Pelok lah gimana. Ada jalan. Ada jalan. Nampak pistol. Oh ni buat lagi pada ni. Mana jalan? Pergi sini balik.
Ok. Puzzle ni lah. Tak dapat puzzle, kita dapat nak buat apa? Oh ni ke atas eh. Pegeh lah. Wah, ni apa tu? Tu apa barang tu? Mana circle kepala nak dapat? Kan jalan ni. Jatuh back. Oh, rapi tu. Dapat duit lah. Baru langgar tu macam tu. Eh? Jalan ni ada benda pergi. Sini ke? Tak cek. Sibu lah. Dapat juga lah. Oh, kaya 6,000. Oh, dapat dua. Oh. Oh, kaya lah. 9,000 lah, kaya lah aku lah. Mana gitar ni? Oh sini. Di situ balik ya. Tak ambil rugi duit ada. Hahaha. Apa lah. Ayah lah. Bawa. Kunci jalan ni. Boleh. No good. Tak baik. Twisty.
Son of a bitch. Time to tool. Bab satu lalu. Oh. Bobo. No. Out of the way. Ah, do let Bob happy. Oh, situ lho. Hanya empat lho lagi. Belah kanan ya. Dah tak pisah dah, dah ipih. Aduh, lupa mu aku. Yelah, babu. Ah, bobo lah, bobo lah, bobo. Apa kawanmu? Awak, kamu lepak kat mana? Aduh, cepat lah. Ini luk lambat, oi. Ayah. Aduh, siapa lah? Tak jauh lah. Aduh, cepat lah. Aduh, ayah. Beri lah. Sini ya. Okey. Simbol ni tau dah ni dua lah. Ke bawah ya. Kenapa ni simbol? Aku ingat dah ni. Oh ni se ke mana? Ya Allah. Eh, baik. Udah ingat pun dah. Pal, pejuk aku. Nak tak apa ni. Ambil pistol rifle. Ada lagi dua dia.
petit loulou. C'est un mari, là. Pas mis ça. Oh. Sorry, must have slipped. La porte que derrière tire. Ouais, bah ouf, ouais. Ah, ah, oh, ah, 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 c'est bien là. On a essayé. Eh. It's the lake. Eh. La voix de rien, il canto. On va laisser. Oh, but the door. Huh. Bah. Not bad. Bia. Eh, but door. Condor one to roost. I found the key to the church. Not bad. Now go get Baby Eagle. Right. No time to chat. I'm going in. Condor one out. Do a bad run, Ethan. Not a bad run. Selamatkan Ashley. Tobi. Eh, betul dah. Apa di sini? Salah. Ah, oh, tak dapat situ. Nak jual barang ke? Nak tengok berapa power senjata pistol tu, Red 9 tu, berapa. So that's a request done and dusted, eh? Good stuff, mate. Ah, dapat lah. I've got something new for you, mate. Boleh lah beli. We like our bit warna hitam. Heal them. A man, kill a man, they do it all. Hai, power scoop. Lagi pepisa. Crossing your T's, dotting your I's. That's the way to be. Kuat agak pistol ni eh. Ah, ni tak power mana. Knife needs care every once in a while. Could be the difference between life and death. Dia tak boleh nak agak dah. Dia speed dia cepat. Got a selection of mop. Hanya bahaya. Wanna take care of any? Welcome. Got some rare things on sale, stranger. Jua. I'll buy almost anything. $49,000. Oh, how I'll pay a pretty penny for that. Tak ada beli.
Voilà, papyrus ou bazooka. Ah. That cash in your pocket or your life. Easy choice, mate. A decent size. Ah, qui j'aime ça, parce que... What you see is what I've got. Ah. A well-tuned weapon can make up for a lack of skill. Capacity. Try that on for size. This kind of work is about finesse, stranger. Oh, the girl. It goes a long way. You see. See how that feels, mate. Fellow like yourself should notice the difference right away. Jual ni boleh dah. Boleh ganti pistol ni. If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit. Oh, ibu satu. Your valuables won't do you much good in the grave. Jual. I'll buy it at a high price. Aku habis tu ni. This kind of work is about finesse, stranger. Abi aku. Little anything else I can help you with? There's some things money can't buy. Pistol aku juga ada. Why not try your hand at a new gun, stranger? Might save your life. Lu dapat balik. Where would it? Don't get yourself killed now. Hello. Ngatu eh. Okay. Pistol. Oh, breaks over, I suppose. Okay, ni aku rasa nak tidur dah. Lain kali kita main mula lah. Tengok esok ke. Yang siapa tak tengok lagi boleh tengok balik dekat kat Facebook tu, video tu. Okay, bye. Assalamualaikum.